Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan izin limpah kurniaNya dapat kita berada dengan sehat walafiat. Setelah 5 uh, lima hari kita menyambut Syawal uh, pada tahun ini, Alhamdulillah uh, bermula dengan bulan Ramadhan uh, kita melaksanakan tugasan sebagai hamba Allah. Madrasah Ramadhan telah mendidik membentuk keperabadian muslim, keperabadian kita, sehingga kita terzahirlah pada diri kita masing-masing, kekuatan ibadah yang kita rasai, yang kita nikmati di sepanjang bulan Ramadan. Setelah sekalian, kita menyambut satu syawal dengan penuh kegemiraan, kege ke namun disebut, farhatani farhatun a'indal iftar wa farhatun a'indal liqa'i Bagi orang yang berpuasa, ada dua kegemiraan. Yang pertama, ketika berbuka. <tuh> iaitu ketika iftar dan yang juga dikatakan ketika menyambut hari raya juga iftar yang kedua farhatun aina liqa'i rabbih kegembiraan ketika bertemu Allah di hari akhirat kelak Itulah sekalian ini semua dapat kita nikmati nah dengan penuh rasa kesyukuran dengan penuh rasa keceriaan keriangan bersama dengan keluarga dan sebagainya namun tuan sekalian politik suhu politik kita makin hari makin panas okey dalam kegembiraan itu, kita dicetuskan dengan uh, Abang Belon uh, yang menyebabkan berlaku begitu dahsyatlah antara penguasa dengan penjual Rembo Belon ini sehinggalah dia masuk ke hospital dan pelbagai lah reaksi uh, respon GO terhadap Abang Belon ini, sehingga dapat ditawarkan pelbagai lah termasuk umrah dan sebagainya. Tak payah itu rezeki beliau. Tapi tuan sekalian, uh, daripada situ tuan sekalian, saya melihat uh, ramai orang melihat uh, dia menjadi mangsa keadaan. Dalam masa yang sama, orang dah lupa kepada peraturan undang-undang kepada pungat kuasa. Kita sekalian sebenarnya, kalau kita mengambil kira lah, uh, kuasa tak boleh buat apa dalam sekalian, semua salah pungat kuasa, biarlah di zaman mana sekalipun, tuan-tuan yakin percayalah tidak akan berlaku pembangunan negara ini. Nak menghentikan setinggan, ada saja gangguan demi gangguan. Kita layan gangguan itu, kita biarkan Uh, tak laksanakan. Sudah pastilah KSCC pun tak akan dapat dibangunkan. Banyak lebur-lebur raya, highway-highway yang kita naik mati, yang kita rasa laju, cepat dan pantas itu juga tak dapat dimati mati. Tentang sekalian, uh, banyak benda lah kita dapat nak uh, selesaikan. Waktu kita nak laksanakan sukan kemauan dulu pun, banyak uh, setinggal pasal dipindah, sebagai pembangunan itu terpaksa dibuat. Kalau kita nak melayan uh, masyarakat atau orang ramai yang uh, berada di pencerobohan tanah kerajaan atau individu lain, kita tak boleh tak boleh guna pun kuasa tuan-tuan sekalian, tak boleh buat apa dan kita tak akan dapat apa yang kita dapat pada hari ini. Percayalah. Uh, saya kasi percaya tidak ada pengat kuasa yang akan bekerja menindas mana-mana rakyat tanpa ada rujukan, tanpa ada peraturan yang membenarkan ia bertindak. Sehingga kan Tuan Tati Kelantan pun sama juga. Nah, uh, tanah seberang tol ke kan, pada kata hari itu ia menyebabkan berlaku perubahan begitu berluasa pungat kuasa terpaksa ambil alih untuk jaga keselamatan ketidakpuas hati itu berlaku tak tetap berlaku tuan sekalian tapi demi untuk kelangsungan kehidupan nak membangunkan negara negeri uh, tanah milik persendirian pas terpaksa dibeli diambil dengan harga semasa apa lagi tanah kerajaan yang duduk bertahun-tahun pencangan percuma terpaksa di, dikeluarkan sama ada diganti rumah diganti duit itu terpulanglah Sedangkan sekalian, jadi uh, kuasa ni perlu dan penting dalam sebuah negara. Polis cara polis, pungak kuasa JP cara JPJ. Kalau JPJ membenarkan tidak ada pungak kuasa, apa akan berlaku di atas Lombor raya? Apa akan berlaku di atas jalan raya orang ramai dengan kenderaan yang berat yang besar? Dengan hari ini pula, dengan ekonomi yang makin pulih, semua orang nak beli kereta, semua orang nak memiliki kenderaan sendiri kalau pun kuasa tak dikuat kuasakan, polis tak kuasakan, jabatan kerja raya pun tak nak kuasakan, pihak pelas pun tak buat tak tak kuat kuasakan peraturan yang sedia ada pada mereka. Jadi tuan kita nak jadi apa? Tentulah kita tak akan dapat apa yang kita dapat pada hari ini. Jadi maka sebab itu setiap kali puak kuasa bekerja tuan sekalian, kita tuan jangan salahkan mereka. Hatta tuan-tuan kota menyaga pun tiba-tiba orang mengganggu tuan-tuan. Tuan-tuan buka pasaraya, orang menyaga depan tuan-tuan mengganggu. Lalu masuk orang tak ke tuan-tuan tuan akan repot penguasa Tuan-tuan nak halal tuan-tuan Bukan ada hak Bila penguasa halal keluar tuan-tuan Beri tuan-tuan selesa Ketika tuan-tuan nak marah penguasa Tuan-tuan nak puji penguasa Orang ramai akan marah penguasa Sebab penguasa bagi selesa tuan-tuan Sedangkan tuan-tuan sewa rumah kedai tu Sewa tuan-tuan ada cukai pintu Tuan-tuan nak menyaga. Tiba-tiba ada orang menyaga daripada tuan-tuan Dia punya geng rainbow ni menyaga. Tuan-tuan marah tak? Tuan-tuan akan kata kita nak pilihan panggil penguat kuasa. Jadi di situlah pentunya penguat kuasa. Adakah penguat kuasa ni kita anggap dia akan untung jika dia menguntungkan kita. Tapi bila dia bertindak kepada orang yang salah, lalu kita labelkan mereka zalim dan sebagainya. Jadi sahabat sekalian, berasa tu kita kena uh, ambil sikap berhati-hati dan ambil sikap bertanggungjawab uh, supaya kita tidak Ha, melakukan ataupun meletakkan kesilapan itu satu patus kepada pihak-pihak kuasa itu yang berlaku pada sebelum syawal okay. bila berlaku bulan syawal satu syawal kita sambut air raya berlaku pula uh, pipeline Petronas meletup uh, di um, uh, Putra Haib yang juga melibatkan ratusan orang pindah sebagainya jadi tuan sekalian ketika ini ramai orang cerita mana pergi Anwar Ibrahim inilah kerajaan Walano inilah kerajaan zalim Kenapa kita bercakap begitu? Sedangkan masa yang sama juga banjir berlaku di Johor. Adakah itu juga kezaliman Menteri Besar Johor? Tentu tidak. Ini musibah. Ini bencana alam. Yang tak dapat kita... Siapa nak banjir besar? Siapa nak letupan pipeline? Siapa nak? Semua orang tak nak. Siapa nak kemalangan risiko berlaku kematian yang mendukacitkan ramai orang, ha? ahli family? Siapa tak nak? Tapi ini ditakdirkan berlaku. Jadi kadang-kadang pertimbangan dari segi... Uh, Sunnatullah ini sudah hilang pada manusia. Manusia hanya mendabik dada. Mendabik dada mencari alasan-alasan tidak munasabah untuk dimunasabahkan. Itu kan begitu dangkan dan dahsyatnya otak orang hari ini yang begitu tidak ada bijaksana lagi dah. Bukan bijak sini, bijaksana pun tak ada dah. Dah rosak dah pemikiran orang politik yang meletak nafsu. Bila orang lain buat lebih baik, patut kita bersyukur lah. Kalaulah kerajaan ini tidak sempurna, lebih baik zaman 33 bulan, kita kata 33 bulan itu bagus. Kalau hari ini bawang tak ada telur, tak ada geram, tak ada cabai, tak ada beras, tak ada. Tak dapat tidak. Orang akan kata baik 33 bulan. Walaupun tembuk atap, tapi semua ada walaupun mahal. Tapi hari ini pula tu tak bila barang tu ada dan orang terbaik daripada 33 bulan, orang puji kita marah pula kita nak bekas tempatan tanya hari hari saya pergi pesaraya lama-lama tempatan tak kalut pula jadi adakah kita ni nak jadi politik yang mencetus naratif-naratif buruk kepada kerajaan jadi kita tahu sekalian kalau kerajaan tu rosak kita akan rosak kan eh, sebab tu tahu sekalian jangan jadi pembangkang yang bodoh yang tolol eh, pembangkang yang tak ada otak dia kerja nak caci maki orang nak caci maki orang dia tengok adik tu kemalangan. Oh, mana api you punya pak angkat yang tak potong. Apa cakap macam tu? Semayang ke tak semayang ni? Zikir ke tak zikir ni? Selawat ke tak selawat ni? Quran baca ke tak baca ni? Teruk sangat ni. Kalau macam ni lah, kamu lah pejuang sekular. Kamu pejuang yang memisahkan agama dengan politik. Kami di pihak kerajaan perpaduan madani, kami meletakkan Islam sebagai asas kami. Rujukan kami dengan Islam, agama Allah, as-sunnah, as-rasul. as sunnah rasul jadi kita jangan sampai tahap melampau meninggalkan ajaran Islam sehingga kita bercakap tentang politik yang paling jijik, paling kotor. Allahu Akbar. Ha, Moga-moga tuan-tuan yang bercakap itu ada keseran. Ya Allah, insah diwa mereka, Ya Allah. Berilah akal yang yang waras kepada mereka, Ya Allah. Berilah keyakinan kepada mereka supaya semua yang berlaku adalah takdirmu, Ya Ya Allah. Jadi kita harap kadang-kadang terlalu jahil, hujah-hujah terlalu jahil. Bukan hujah itu saya yakin orang ni bukan nak view pun, bukan nak konten sangat nak tembak, lafaz dulu kemudian pakat share lah. Fitrah tak fitnah nombor buat doa. Kemudian bila tindakan dia ambil, oh saya terkhilaf, saya minta maaf dan semua itu je. Tapi kau lafaz minta maaf itu tak boleh memadam fitnah yang kau bawa. Jadi pada MC MC, pada polis, pada pihak kau tegaslah. Ambil lah tangkaplah orang-orang ini buat pendakwaan. Sebab kita ada undang-undang. Kita nak bukan nak tangkap semurono, tangkap muda buta tapi ada hujah, ada fakta, ada sandaran. Ha, kalau kita biarkan mereka berleluasa macam ni, negara ini hidup dalam keadaan fitnah. sebaran naratif fitnah itu lebih besar daripada kebenaran yang sedia ada. Jadi saya harap pihak kerajaan Malaysia di bawah kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim PMX tegas dan mesti keras terhadap budaya samsing fitnah ini khususnya yang berlaku dalam media masa, media sosial yang ada pada hari ini. Jadi salam sejahtera, maaf saya batin. Kita jumpa lagi di masa akan datang. Tolong subscribe Fido Jaafar FG untuk perkongsian yang akan datang. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.